Okay, Assalamualaikum and a very good morning to everyone. Bismillahirrahmanirrahim. I hope you will be focusing throughout these few minutes that I am presenting this revision. Okay, before your SPM trial. Okay, 5D, sila duduk. Salina, jangan bising-bising. Afif, jangan keras kepala. Okay. So hopefully this can be set up by Afida. She already set it up, and let's start lah. Okay, I'll be focusing only on paper 2 ya, writing paper. Now we talk about part 1 email. Just to remind you, mau kasih ingat saja. Okay, ingat ya, kalau kamu menulis email, anda payah kesan ni. Email kah, letter kah, mana-mana saya, yang pentingnya tidak penting pun format. What is important is who is, because I don't know the question. I don't know the question if whether you should be sending the email to your friend or your family. Mana-mana pun ingat ini lebih kepada informal. The setting should be informal. Dan ingat apa yang teacher cakap hari itu, kalau untuk menulis kepada friends, mestilah untuk menunjukkan bahawa kau friendly dengan orang tu atau dengan family lah, kamu mesti ada backstory. Letaklah satu ayat yang dalam email kamu tu yang boleh menunjukkan kamu sudah kenal lama, ada backstory kan. Okay, next is the keywords. Jangan lupa when you get the question, terus label C1, C2, C3, C4. Kalau sampai C4, mungkin sampai C3 juga. Tahun 2021 C3, 2022 C4. Kemudian lepas tu baru kamu Okay, sambung lagi. Lepas tu remember, lepas label C1 sampai C3 atau C4 tu, kamu kena really understand what is needed from you. Are you supposed to describe, terangkan? Are you supposed to suggest? Are you supposed to accept or decline invitation? Macam tahun lepas punya kan, yang macam, do you want to go help Julia? Itu accept or decline. Boleh juga sebenarnya kau decline, tapi kebanyakan orang guna accept. Apa tu accept? Menerima. Decline tu menolak. Suggest. Dia tanya kan, apa yang kita mau bawa? Itu suggesting lah. When you suggest, you have to use words like I think we should, I think we must, I think begitu. Itu semuanya adalah modal verb. Okay. Contoh ini yang 2021. Ada kan teacher bagi soal? Oh, belum lagi. Oh shoot. Tapi tak apalah. Ini soalan 2021, 2022. Dua-dua pun kita sudah try di dalam kelas. Bila kamu dapat begini, kamu terus label C1, C2, C3, C1, C2, C3, C4. Ini dah 4 kan? Lepas itu, kalau kamu mau, kamu cuba pilih mana-mana soalan tu. Dan ingat, kamu ini dalam otak saja. Kalau masa exam sebenar tu, ini dalam otak saja. Setiap satu tu kena ada opening, high, settingnya apa. Mesti setting dulu. Bagi setting apa yang kamu mau cakap. Contohnya yang pasal Julia tu. Oh yes, I've heard that Julia wants to move houses. We should help her together. Begitu, itu settingnya. Barulah kau menjawab CP1 tu apa, CP tu apa. Ini di sini patutnya soalan bani. Di sini jawapan dan di sini elaboration. Benda ni, jadual ni untuk mengingatkan kamu bahawa setiap kali kamu jawab soalan di sini, kamu kena elaborate dia. Ini bukan bermakna kena panjang-panjang. Tidak juga. Ayat yang mudah di answer ni, ayat yang mudah di elaboration ni. Sampailah habis. Lepas tu ingat, closing mesti ada. Talk to you soon, bla bla bla. Itu tak perlu lah elaboration. Lepas tu sign off, kamu punya signature tu must be readable. Okay? Next, itu part 1 email lah. Mudah-mudahan kamu semua dapat markah penuh. Kurangkan kesalahan tata bahasa dengan memilih menulis sentence structure yang simple. Only simple structures if you are not able to use to avoid errors. Kalau kamu rasa macam mesti akan aku buat errors juga, so choose to write simple sentence structures sajalah. Okay, and then we go to part 2. Remember, part 2 obviously dia akan ada 3 tag lalat kan. Sini ada 3 tag lalat, sini ada 3 tag lalat. Ingat kasih nama dia C1, C2, C3, C1, C2, C3. Inilah dia. Kalau kamu perasan, tag lalat pertama mesti cakap pasal what. Tag lalat kedua mesti cakap pasal why. Tag lalat ketiga mesti cakap how, bagaimana. Ways tu kan cara-cara. Cara-cara tu bagaimana lah juga. Okay, what, why, how. Jadi ini teacher pernah ajar. Ini pun teacher pernah ajar. Dua-dua, berjap-jap.
Dua-dua teknik pernah teacher ajar. Jadi let's go to the introduction. Introduction, ingat Illuminati terbalik. Segitiga terbalik tu, kalau kamu rasa kamu tak mampu, kamu buat saja tiga ayat sekurang-kurangnya. Ayat ketiga mesti terus menjawabkan tiga ni lah. Nanti teacher kasih tengok, tapi tiga isi ni masih ada di sini ni. Itu ayat terakhir. Jadi kamu kena fikir apa topik yang lebih umum tetapi lebih spesifik daripada topik tadi tu. Lepas tu apa lagi yang lebih umbrella, apa macam kiranya macam berpayung bah. Topik ni dipayungi oleh topik apa? Topik tu dipayung apa gitu bah. Semakin ke atas, semakin umum topiknya. Okay, contohnya untuk tahun 2021 punya SPM, kita tahu ayat hujung sebelum ke the body of the paragraph, you should state this essay will explain C1, C2, C3. Gitu je, simple. Jangan fikir banyak, because you are against time when you are writing your answers. So itu memang sudah awal sudah dalam otakmu. Jadi kamu kena fikir ayat kedua sebelum itu adalah apa. Mesti cakap pasal topik yang sudah diminta dalam soalan tetapi tidak terlalu spesifik. For example, kalau pasal kindness, kindness tu apa? Sebelum ayat kindness tu, you have to think of a more general theme of above kindness. Kiranya kalau ada umbrella, ada payung kan, di bawah payung tu kindness. Payung tu apa? Gitu. Okay, contohnya ya, this is my example for the answer for kindness question, which is in SPM 2021. The general topic is there are many qualities of human beings. Ya Allah, mudahnya, ayat simple saja. Terdapat banyak ciri-ciri, bukan sifat-sifat manusia. Salah satu sifat itu ialah kebaikan. Gitu je. Dan ini lebih umum, ini spesifik sikit, dan ini lebih spesifik kepada jawapan esei kamu. Just 3 sentences, InsyaAllah boleh suatu dapat markah yang banyak. Okay? Tapi kalau mampu up sikit kau punya level, kau cakap pasal macam ini ya, lebih ada sophisticated sikit. Kindness is quality of being. You can pause here. Kasih tekan pause. Kalau tak pun bacalah, kindness is the quality of being generous, helpful. Ini bagi definisi. Kamu bagi definisi ayat pertama, kemudian ayat kedua ni persoalan retorik. Soalan retorik yang kamu sendiri akan jawab. Can you imagine a world where no one cares and no one help each other? It will be a disaster. Terus kau jawab. Kalau kamu dalam esei kamu gunakan soalan retorik, kamu kena terus jawab sekali. Okay. Jawab dalam ayat seterusnya, terus kamu jawab. Lepas tu barulah buat ayat susulan. This shows being kind is very important in every aspect of our lives. This essay will talk about C1, C2, C3. Gitu. Senang kan? Okay. Lepas tu, ini teacher bagi, kalau kamu mau, kamu jawab lagi balik 2022. Tapi sebenarnya teacher rasa sudah kita buat bani kan? Cultural tradition sudah buat. Mungkin kamu boleh ambil soalan lain. Nanti teacher bagilah soalan lain, kamu cuba jawab. Okay. Ini pula peringatan what is the formula for paragraph. Kalau teacher yang ajar, yang kamu teacher tahu, semua orang cakap complicated, tapi macam imbakub kan. Imbakub tu pada awalnya pun complicated bagi kamu, tapi kerana kamu selalu berlatih, kamu dapat juga buat. Samalah juga dengan konsepnya ini. TEEL ni ialah imbakub. Sama saja. Idea tu adalah topic sentence. Maksudnya apa isimu? Isimu kau kasih jadi ayat yang penuh ni nak a complete sentence. Lepas tu kau elaborate. Teacher macam mana mau elaborate? Tanya soalan WH questions kepada dirimu sendiri. Contohnya aku cakap terdapat banyak kebaikan yang telah saya rasai. Tanya dirimu, apalah yang kau rasa kalau orang berbaik sama kau? Saya rasa gembira bila orang baik kepada saya. Barulah di sini baru kau example. Jangan kau example di sini terus. Boleh juga, tapi ini cara untuk memanjangkan perenggan kamu jika kamu tidak ada idea. If you don't have any ideas, you just follow this. But if you have idea, make sure it is more organized. This is one way to organize your thoughts as well. Sebab yang imbakub kan, I tu
idea tu, topik sentence dengan link saja yang penting. Ini kamu boleh tukar-tukar. Imbakub. Tak semestinya frasa menarik tu berada di ujung, enggak juga, mesti ada di awalnya. Boleh juga pergi tengah-tengah, mengapa tu boleh di depan. Begitulah juga ini. Till ini, elaboration, example, explanation ni boleh berubah. Example duluan, lepas tu elaboration, lepas tu explanation. Boleh saja sukamu. Yang pentingnya sekurangnya ada 5 ayat. Okay, this is my example for the kindness point C1 for SPM 2021. Topik sentence nya kan kita mau C1 nya tadi kan dia suruh kau kasih tahu I have experienced an act of kindness that you have experienced. Itu dia punya point kan, tak lalatnya C1 nya. Jadi kau kasih jadi siap dia punya menjadi ayat. I have experienced kindness so many times. Lepas tu elaborationnya, apalah kau rasa daripada kindness tu? I am grateful for all this time. Barulah kau bagi example. For example, there was once when I was given money to buy food by my teacher. Ini explanation menerangkan example tu. Kenapa cikgu perlu bagi kau duit? Sebab I forgot to bring money to school and I was so hungry. Thank God for the teacher. That is just one of the many times I've experienced kindness. Kamu perasan kan link ni dengan topik sentence ni lebih kurang saja. Jadi sama. Begitulah dia berulang. Cuma tukar ayat sikit-sikit saja. Kalau kamu tidak dapat faham yang itu, kamu tidak sempat mau faham untuk trial nanti, kamu ingat sajalah yang state, elaborate, example. Nyatakan, terangkan dan beri contoh. Okay, for example yang tadi sama juga. Tapi ini bukan kebaikannya kena bagi duit, tapi kena hantar pergi sekolah. Kena hantar pergi sekolah, jadikan dia ayat. Saya ingat kebaikan bila neighbor saya hantar pergi sekolah. Kenapa dia perlu pergi sekolah? Hantar ke sekolah. Pasal apa? Ini aku lupa sudah. Oh, ini example teacher letak di ujung. Apa perasaanmu masa kena layan dengan baik oleh jiran tu? Gitu. I have experienced a lot of kindness. I'm grateful to all the people, the kind people. For example, last week my neighbor gave me a lift to school. Gitu aja, senang. Ini pula cultural traditions. Kita pun sudah cakap ini kan. Oh, teacher lupa pula mau kasih tengok kamu ni. Okay, wait. Ini kita sudah, bukan ini. Bukan ini. Ini kita sudah salinkan semua ni. Kalau kamu tengok balik kan, tak tahulah teacher rasa macam mana mau lagi terangkan kepada kamu, macam mana mau kasih topik sentence, elaboration, example, explanation, link. Dia benda yang sama saja. Teacher rasa bukan ini yang kamu tak faham. Kamu tak faham mau aplikasikan. Kalau imbakub itu saya kamu ingat imbakub. Okay? Okay, kalau tak dapat itu, ingat boleh ada SEE. Jadikan isi tu ayat, terangkan ayat itu dan beri contoh. There are still many cultural traditions that are still practiced in our community today. Pause di sini kalau kamu tak faham. Baca sampai dapat. Elaborationnya. Most of these traditions are the easy ones to do. The other complicated ones are already abandoned. Ini menerangkan, dia cakap pasal some cultural tradition that are still practiced. Dia terangkan, ada yang dibuat ni adalah yang senang, yang susah dibuang. Okey, contoh yang senang pakai baju Melayu. Sonang kan? Okey, sudah kita cakap pasal introduction, sudah cakap pasal badan, sekarang kita cakap pasal closing paragraph. Closing paragraph, ingat apa akronimnya? Salah. SLH. Apa itu S? Summarize. Apa itu L? Learn. Apa itu H? Hope. Salah. Apa itu summarize? Apa main point kepada essaymu ni? Kalau cakap pasal online games, cakaplah in conclusion, there are many online games. Kalau kebaikan, there are many advantages of online games. Begitu saja, yang simple dan mudah. Okay. Di luar yang diperkatakan yang poin-poin tu kan, dibagi C1, C2, C3, di luar benda tu, apa yang kau boleh pelajari? Janganlah ulang apa yang kau di situ, yang kau sebut di C1, C2, C3. Di luar, contohnya kalau pasal kebaikan bersukan, cakaplah pasal saya pelajari kalau kita bersukan tu bukan kebaikan. Terdapat banyak cara untuk kita bersukan dengan okey. Mesti di luar daripada, okey, contohnya macam kalau pasal yang kindness tadi kan,
I learned that, ataupun it is obvious, tak perlu sebut pun learn, tapi biarlah kau sebutlah learn kalau kau mau memudahkan dirimu. I learned that to be kind is not a hard thing to do. Gitu, di luar C1, C2, C3, tetapi mesti berkaitan dengan topik. Okay, kemudian apa harapan kamu untuk masa depan tetapi berkaitan dengan topik? Apa harapan kamu? It is hope. Gunalah perkataan ayat pasif tu. It is hope. ITISHOPED. It is hope that more people will be kind. Yang mudah-mudah saja pak. Janganlah fikir idea yang susah. Macam tadi. Jangan, nanti dia marah. Jadi untuk yang rasa susah, kamu guna ini. Rasa susahnya GST, SEE, SLH. GST, C salah. Kalau yang mau ada cabaran sikit, mau dapat A, GST, TEEEL, SLH. Okay? Cuba kita tengok satu complete essay di sini. Kamu boleh tekanlah nanti ni kalau teacher kasih sama si Anu, dia boleh tengok balik di sini. Okay. Contohnya ya, ini yang panjang 444 patah perkataan. Yang ini pula yang simple saja 161 patah perkataan. Kamu bacalah nanti. Tapi rasanya kamu sudah kamu sudah ada. Yang ini yang kamu tengok yang simple punya level 160 patah perkataan kamu boleh tengok, dan kalau kamu mau kamu boleh pause di sini dan copy. Okay? Kemudian apa lagi ya? Okay. Alamak, macam panjang lagi. Articles pun sama saja dengan yang tadi tu, articles. Review sama report saja yang lain. Tapi kalau kamu ada pilihan, elakkanlah pilih report atau story. Cuba pilih review atau artikel. Okey? Ini semua soalan apa yang beza? Apa bezanya? Bezanya adalah kalau artikel tu boleh juga jadi artikel tu sama macam part tu. Kalau report tu mesti something that has happened dan memberikan benda tu kepada memberi laporan tu sama orang yang lebih yang ada kuasa kan, yang macam contohnya pengetua ke guru ke. Jadi bahasanya mesti formal. You have to use formal language. So you have describe the problem and give some suggestions for solution. Ingat kalau bagi solution kena bagi guna perkataan should apa semua tu. Alamak. Okay. Ialah kalau review kena ada compare and contrast. Game ni lagi bagus daripada game sini sekian-sekian. Kenapa? Lepas tu aku akan recommend. I will recommend this. Tapi masih bagi justification. Kenapa masih recommend? Sebab game ni boleh dimainkan oleh ramai orang. Okay, story jangan. Okay, ni boleh stop, pause di sini dan salin. Okay, ingat. Masa kamu menjawab tu mesti ada jam. 20 minit untuk email, 30 minit untuk part 2, 40 minit untuk part 3. 90 minit saya total, 1 jam setengah. Mesti ada masa untuk merancang, mesti ada masa untuk menulis dan mesti ada masa untuk edit. Tidak boleh tiada masa untuk itu. Semoga berjaya. Goodbye. Okay, Assalamualaikum. Teacher cuba ulang semula penerangan tentang kita punya esei ni, macam mana kaitannya daripada formula yang teacher bagi kepada menjadi esei. Okay, di sini kita ada dia punya introduction ya. If you can remember, I use the formula of the triangle, upside down triangle kan. Sebab yang atas sekali akan menjadi, kita akan cakap satu benda yang general. Jadi kalau kita ni kan, all around the world, apa lagi yang lebih general daripada all around the world? The world. That is a very general statement. Tapi kalau bawa lagi, okay, kita mau hampir sudah, kita mau cakap pasal diversity. Diversity daripada world pergi diversity. Kan dia mengecik tu. Maksud kita kasih fokus lagi kepada Japan dan Korea. Diorang ni homogeneous. Sangatlah satu bangsa saja. Barulah kita fokuskan kita punya perkecilkan fokus kita kepada Malaysia sebagai negara yang mempunyai berbilang kaum. Tengok dari dunia ke bawah sikit, bawa lagi. Baru yang ini yang bawah ni sebenarnya tambahan saja. Pasal apa yang teacher mau fokuskan di
berkaitan dengan Malaysia dan cultural diversity. Gitu saja. Itu untuk kita bina introduction using the upside down triangle method. That's the formula, okay? For the body of the paragraph, ingat teacher ada guna TEEEL. Okay? Yang pentingnya begini. Kamu tengok ni, there are many. Itu teacher guna tu kan. Kadang-kadang berubah pun, balik itu pun okay juga. Kalau kamu mau jadi yang lebih selesa kan, jadi yang formula yang kamu faham, kamu guna yang ayat pertama tu there are many. Senang tu. There are many, for example, in this case, there are many cultural traditions that are still practiced today. Kamu nampak ini dari mana kalau dari soalan? Dia dari tajuk lalat pertama, C1. Ini dia cakap kan, the cultural tradition that are still practiced today. Teacher jadikan dia jadi ayat saja. Itulah T. Itulah T. Okay. Lepas tu, tanyakan lagi, macam mana boleh cultural tradition tu masih di practice until today? Itu soalan kan teacher cakap how to elaborate guna WH questions. Jawapannya lah yang ini. These cultural traditions have stood the test of time thanks to the loyal believers. Ini contoh jawapan yang essay tinggi. Tapi kalau kamu buang ini pun, this cultural tradition still is around today. Itu senang sikit. Thanks to the loyal believers. Maksudnya macam mana dia boleh masih ada sehingga hari ini? Kerana ini ada orang yang sangat patuh mengikutinya. Kemudian bahasa apa yang seterusnya? TEE itu apa? Elaboration pula. Example. Di sini dari semua ni adalah example. Okay, sorry. Ini yang dari sini sampai sini ni kan sebenarnya okay. Dari sini sampai sini sebenarnya teacher gunakan contoh passive explanation. Contoh passive explanation. Kamu tengok. Ini contoh pakai baju tradisional. Contoh. Lepas tu penerangan lagi. Ini pula contoh kedua. Tadi pasal baju kurung, ini pasal makanan. Lepas tu penerangan. Ingat setiap kali ada contoh ada penerangan selanjutnya. Kan? Cuma teacher ada combine ini dua ni bah. Okay, jadi dia ni ialah satu warna hijau. Kita begini. Dia di sini kasih warna purple. Lepas tu Chinese people pun warna purple. Supaya dia punya penerangan tu adalah the explanation of the example. We give a different color. Let's say this one. Kan? Nampakkah? Dia ini pasal ini, pasal ini, pasal ini. Itu je pun. Tapi masih lagi hijau, kuning, purple, biru. Lepas tu barulah link di hujung ini. Teacher rasa kalau begitu kamu fahamkah perbezaannya antara T hijau, E kuning, E lagi satu purple, E lagi satu biru ni. Lepas tu dia punya L adalah merah. Cuma ada pengulangan purple dan anu di sini. Begitulah caranya kita bina dia punya perenggan. Kemudian kita tengok dia punya penutup. In conclusion, bla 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 bla. Ini apa? Ini adalah dia punya summary. Very important to keep our traditions alive. Pas yang keduanya ni, dia punya learn. Everyone should play their part in appreciating it. Itu adalah what you learn. Tapi tak payah kau cakap pun pasal I learn. Tak payah pun. Kau terus kasih tahu apa yang kau learn. Everyone must play their part in appreciating it and encouraging one another to keep the traditions alive. Itu yang kau pelajari dan akhir sekali, apa yang kau harap. Jangan cakap, I hopefully our generations will continue in preserving this part of our identity. Okay? Lepas tu, di mana ni sebenarnya teacher ni? Aduh. Okay, begitu. Senang kan? Ini paling senang lah. 3 ayat pun boleh sudah jawab. Itu kalau dia punya yang level yang bagus. Yang ini level yang simple sikit. Dia guna SEE. Tapi dia punya yang ini. Okay, contoh. Ini yang teacher ajar. Ini teacher ajar sama si pelajar yang lama sikit hari tu. Kamu ingat ke dia punya G. Ini G. Ini S. Sorry.
Bukan G, itu G. Ini yang G. Ini sejak. Malaysians are from different ethnicities. Senang. It's a general statement about ethnicities, cultural tradition. Di atas cultural traditions tu, budaya tu adalah bangsa, bangsa ethnicities. Okay, kemudian ayat kedua, S, specific sedikit. They practice different cultural tradition. Terus pergi jawapannya. Soalannya pasal cultural traditions. Cuma yang ini lebih umum kerana dia berkata tentang budaya. Budaya pula. Bangsa barulah pasal budaya dan tradisi. Kemudian kalau kau tidak ada idea sudah kan kau cap siap. This essay will bla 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 dan kamu gunakan C1. Mana satu? Ini C1. Ini C2. Lepas tu N. Ini C3. Itu saja. Ini senang sikit lah. Memang ada 3 saja. General, specific. General biru ni. Hijau ni specific. Kuning ni pasal this essay will discuss. Bla bla bla. Lepas tu kamu tengok dia punya body dia. Formulanya. Sangat senang. Okay. Ayat pertama. Jadikan dia. Daripada point tu jadikan dia ayat. There are many cultural traditions that are still practiced today. Gitu je. Okay, kasih nama dia. Kita kasih warna dia. Ini. Ayat kedua, bagi penerangan. Pengembangan. Dengan bertanya soalan. Firstly, we still wear traditional clothes. Habis cerita pendeknya dan sangat senang. Dan akhir sekali, example. For example, the Malays wear bla bla bla. Sama aja dan sangat senang. Wait. Sudah. Sekejap. Lepas ulang lagi untuk C1, C2, ini C1. Bukan S, state, elaborate, example. State, elaborate, example. Mula dari awal lagi. State, sampai sini. Tu warna yang biru juga. Elaborate, warna kuning, hijau, dan example warna kuning. State, elaborate di sini dan example. Boleh juga terbalik-terbalik, state, example, elaborate, boleh saja. Yang pentingnya kamu ada 3 benda ni. Wait, warna kuning. Okay. Lastly, penutupnya. In conclusion, having bla bla bla. Sama saja dengan intro dia, cuma ubah sikit aja. Adakah ubahnya tu? In conclusion lah ubahnya. Okay, contoh. Ini S, ini L. Kasih warna apa? Ini H. What? Inilah. S, L, H. Sudah. Senang kan? Harap kalau dari segi begitu kamu boleh faham lah.